Yang seterusnya, 193. Hukum orang sembahyang yang dipatuk ular atau disengat kala. Yang banyaknya digigit nyamuk. Ni jarang-jarang lah orang yang disengat ular ketika solat. Tapi minta lindung lah. Semayang kat masjid, semayang kat surau. Masjid surau insyaAllah lah. Tak ada binatang-binatang ni. Tapi kalau kita sembahyang, waktu camping dalam hutan kemungkinan akan ada binatang-binatang yang berbisa yang akan ganggu kita sedang kita solat ni kalau lah berlaku tengah solat ular patu tengah solat kalau jengking patuh apa yang perlu kita buat boleh tak kita bunuh binatang yang berbisa ni ketika solat boleh tapi syaratnya jangan dengan gerakan yang yang banyak Ni. Nampak? Kala lalu, kat tepi ada kayu. Angkat. Pup. Ha. Dua kali. Satu. Dua. Mati tu. Tapi kalau kita katok macam mana. <laughs> macam biasa tu. Banyak gerakan, maka batal lah solat. Baik. Jika seseorang sedang di dalam sembahyangnya. Lalu dipatuk oleh ular. Wal'iyadzubillah. Minta lindung. Apa berlaku dengan solatnya? Nasjaya batallah sembahyangnya. Bersalahan jika ia disengat oleh kala. Kala jengking. Maka tidaklah batal sembahyangnya. Dua-dua bisa. Ular pun bisa. Kala jengking pun bisa. Tapi kalau yang apa patuk tu ular. Kena bisa ular, batal semuanya. Kalaulah kena bisa kala jengking, tak batal. Kenapa? Kalau ular batal, kala tak batal. Ha, kata pengarang, perbezaan di antara bisa ular dan bisa kala itu ialah adalah berlainan. Walaupun dua-dua bisa. Dua-dua najis. Dua-dua eh, najis. Bisa ni najis. Bisa ular, bisa kala, najis. Tapi kalaulah... Ular patuk dalam solat, batal solat. Kala jengking sengat ketika solat, tak batal. Padahal dua-dua tu bisa. Dua-dua najis. Kenapa satu batal, satu tak batal? Bisa ular boleh membatalkan sembahyang. Manakala bisa kala pula tidaklah membatalkannya. Kerana bisa ular itu zahir di tempat patuknya. Eh, ular dia patuk. Maka pada tempat ular patuk tu ada bisa ular. Ada bisa ular. Basah. Bisa tu najis. Macam kita tengah solat, kita kena taik burung. Burung lalu, oh, dia berak. Batal solat? Batal sebab apa? Syarat sah solat. Kena suci daripada nah? najis. Jadi bila tengah solat, ada najis, batal solat kita. Kalau tu kalau tengah solat, taik cicak. Eh, jatuh atas pakaian kita kita kena cepat apa jatuhkan taik cicak tu jangan biar dia aa, berada di apa pada pakaian kita nah ha, kalaulah kita biarkan maka kita telah menanggung najis solat kita batal okey ha, solat kita batal najis walaupun najis cicak je batal eh sebab dia adalah najis syarat sah solat suci daripada najis sama juga dengan bisa. Bila kita tengah solat, ular sembuh. Bisa dia pada kita. Batal solat kita. Sebab bisa tu adalah najis. Baik. Bisa ular ni zahir pada tempat patukannya. Dekat mana dia patuk? Dia patuk dekat kaki. Maka akan nampak air bisa ular tu dekat kaki. Jadi bisa tu najis. Batal semayang. Dan bisa ulat itu najis. Dan demikian juga bisa kala. Bisa kala pun hukum dia najis. Tapi kenapa bisa kala tak batal solat? Sebabnya bisa kala itu tidak zahir di tempat sengatannya. Bila kita di, seseorang disengat kala, nampak tak air bisa dekat tempat disengat? Tak nampak. Tak nampak. Kenapa tak nampak? kerana jarum sengatannya terus terbenam ke dalam daging eh dimasukkan dulu jarum dia dalam apa? dalam daging kita kemudian baru dia lepaskan bi, bisa kemudian dicabut jarum tu jadi bisa tu tak zahir yang tak boleh ada najis ni pada anggota zah zahir kalaulah pada bahagian dalam tak zahir maka tak mengapa najis kita penuh kat dalam perut kita tak batal solat darah kita penuh dalam badan kita tak batal solat sebab di dalam ha, sama juga dengan bisa kala dia cucuk jarum dia dalam kemudian dilepaskan bisa tu di dalam tidak tidak zahir bisa tu kat luar maka tak batal solat neh ular kat mana dia patut kat situ kita akan nampak air bisa dia ha kerana tu batal tu beza. Kena patuk kala tak batal solat, kena patuk ular batal solat. Tapi biasa orang sekarang menyolat kan, eh? bukan kata kena patuk ular kena apa sengat lipan. <tuh> nyamuk pun dah batal solat. Sebab apa? Garu dengan dia garu dengan apa? Melakukan gerakan yang banyak tu solat dia batal. Baik. Dan batin dagingnya itu tidaklah wajib dibasuh. Adapun bisa ular itu keluar ia melalui mulutnya. Eh, kat mana keluarnya bisa ular? Kat mulut. Bila dia keluarkan air bisir itu, air bisir itu bercampur dengan air liurnya. Ha. Maka basahan mulutnya apabila bercampur dengan bisanya, tentu telah jadi najis. Air liur ular ataupun dah jadi najis. Sebab bercampur dengan dengan apa? Dengan bisa. Eh? Ailio pencabungan najis, ailio jadi najis. Bukan najis. Kena kat badan kita, kita menanggung sesuatu yang bernajis. Maka kerana sebab itu, wajiblah dibasuh tempat patukannya, tempat patuk ular tu. Ini biasa orang bila kena patuk je, dia tahu apa, berhenti solat. Berhenti solat cepat-cepat dapatkan apa? dapatkan rawatan eh ha, bisa boleh membawa boleh bawa maut eh ha, biarkan. tapi orang dulu masya-Allah walaupun di dipatuk dia sengat tenang sahaja kita selalu, selalu dengar kisah siapa Imam Malik eh Imam Malik ulama besar ulama hadis ulama hadis dia ulama hadis dia juga fuqaha eh antara empat mazhab tu adalah mazhab Maliki dia begitu beradab dengan nabi hatta hadis nabi pun dia cukup jaga adabnya eh ketika nak baca hadis nabi dia akan siapkan diri dia dengan wudu eh dengan pakaian yang kemas duduk dengan begitu adab baru baca hadis satu masa anak murid dia tengok muka tok guru dia ni berubah warna. Ni eh? ha. Kerana menahan sesuatu. Setelah selesai pengajian hadis, guru dia ketika dia sengat tu dia tak berganjak. <laughs> Sebab tinggi adab dia dengan hadis Nabawi. Eh? Selesai majlis, anak murid tanya, "Kenapa kami tengok muka guru merah, eh? Ha, biru menahan kesakitan." Eh, guru dia suruh tengok. Dekat belakang baju tengok ada apa. Ha, ada binatang yang berbisa. Telah sengat dia. Di beberapa tempat. Eh. Jadi dia tak berhentikan majlis pengajian hadis. Kerana menghormati hadis. Dia teruskan sampai selesai. Ha, eh. tapi kesakitan yang ditanggung tu dapat dilihat daripada, daripada wajah dia. Eh. Ha. Itulah orang dulu-dulu. Kita dengar seorang sahabat dia ambil tanggungjawab untuk jadi jadi sekuriti jadi sekuriti dalam satu peperangan tentera yang lain nabi semua rehat jadi dia dengan kawan dia ditugaskan untuk berjaga takut eh musuh datang tanpa dijangka jadi sambil eh, berkawal kawan dia kata kamu tidur dululah biar saya berjaga. Nanti sampai giliran kamu pula kamu berjaga saya pula rehat. Nah ha, bergilir. Ni eh, daripada masa berlalu macam tu je mereka isi dengan amal. Dengan solat. Solat baca surah kahfi. Ha baca surah kahfi. Kaf kahfi eh surah kahfi. Tengah solat musuh nampak. Eh ada orang tengah berdiri tu. Ambil anak panah, panah. Kena. Panah ni, bukan gigit nyamuk. Panah. Tebus dada dia, keluar darah. Tapi dia masih lagi teruskan solat dia. Cabut anak panah tu. Dia, musuh panah lagi, buat kali kedua. Dia tetap juga berdiri solat. Dia cabut lagi anak panah. Kemudian dia teringat eh, Nabi tugaskan dia untuk Jaga keselamatan tentera Islam eh. Kang, Kalau diteruskan juga solat, eh. Dia dia akan mati Ini macam mana dengan keselamatan Nabi Keselamatan tentera Oleh kerana memikirkan keselamatan, keselamatan Nabi Dan juga sahabat-sahabat yang -sahabat lain Dia pun uh, menyudahkan solat Rukuh, e tidal, sujud Lepas tu baru dia gerakkan kawan dia. Nak bagi tahu ni sahabat. Mereka begitu uh, khusyuk dalam solat sampai sampai apa? Anak panah yang apa ditusuk ke badan dia tu tidak mengganggu solat dia. Dia kata kalau tak kerana Teringatkan keselamatan Nabi, aku akan usaha tak akan rukuk sampai surah ni habis dibaca. Baik, ha, eh? dahsyat orang dulu punya solat. Semoga Allah bagi kita sikit sebanyak, eh? Ha. Apa dia? Mutu solat seperti mereka, eh. Baik. Di antara ulama yang mentasrihkan yang menyatakan kebenarannya bisa ular itu najis ialah Abdul futuh Al-Ajali. Mana di kalangan ulama ada perbezaan pandangan jugalah tentang bisa ular apakah ia najis ataupun tidak. Jadi antara ulama yang mengatakan bisa ular ini adalah najis adalah Abdul Futuh Al-Ajali di dalam nukatnya, di dalam ulasannya di atas kitab Al-Wasid dan juga Al-Wajiz. Baik, bisa daripada binatang najis. Adapun bisa daripada tumbuhan tak najis. Eh, orang asli dia letak apa dekat dia punya sumpit tu Bisa kan Getah pokok Apakah najis tak najis Dia bisa yang dia ambil daripada tumbuhan tak najis Bisa yang dia ambil daripada binatang Itu yang najis